Polis Kelantan akan mengambil tindakan tegas ke atas pegawai dan anggotanya yang terlibat dengan penagihan dadah. Ketua Polis Negeri Datuk Mazlan Lazim berkata ketegasan itu terbukti menerusi penahanan 16 anggotanya yang ditahan dan dikenakan tindakan kerana menagih dadah sepanjang tempoh Januari hingga Mac. Tambah beliau, kebanyakan mereka terlibat kerana mendampingi penagih dan pengedar menyebabkan mereka terpengaruh dengan gejala berkenaan. Sehubungan itu, beliau menegaskan pihaknya akan berjihad memerangi kegiatan pengedaran dadah di negeri ini. Positif urin. So, kita punya prosedur kerja. Jangan takut. Sehingga ada yang dibuang kerja lah. Sehingga ada yang akan dibuang kerja. So, kalau betul-betul serius tanpa ini. Beliau berkata demikian selepas merasmikan program wakatan benci dadah di Ibu Pejabat Polis Kontijen Kelantan IPPK yang turut disertai anggota dan pegawai serta pelajar. Pihaknya sentiasa memantau pergerakan anggota dan pegawai melalui Skim Kawalan Disiplin dan Dadah SKDD. Seramai 153 pengedar dadah telah ditahan sepanjang tempoh Januari hingga Mac melibatkan Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya Pindaan 1953 yang jika disabit kesalahan boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati. Jelasnya lagi, pelibatan dadah melibatkan pelajar sekolah semakin meningkat dan memerlukan kerjasama semua pihak.